Selamat datang ke channel Jago Chong dan hari ini kita akan sambung untuk bab 6 matematik tingkatan 4 di mana kita akan tumpukan perhatian kepada 6.2 sistem ketaksamaan linear dalam dua pemboleh ubah. Jadi dalam video ini kita akan bahagikan kepada empat bahagian mengikut buku teks iaitu 6.2a kita akan belajar untuk tuliskan ketaksamaan. 6.2b itu kita akan menentukan rantau untuk sesuatu sistem ketaksamaan. 6.2c itu kita akan belajar untuk loretkan rantau untuk sesuatu sistem ketaksamaan. Dan 6.2d itu adalah penyelesaian masalah melibatkan sistem ketaksamaan. Jadi sebenarnya 6.2 ini hampir serupa dengan apa yang kita belajar dalam 6.1. Cuma bezanya adalah kita akan lihat sistem ketaksamaan. Dan apa itu sistem ketaksamaan? Sebenarnya sistem ketaksamaan linear ini ialah gabungan dua atau lebih ketaksamaan linear. Dalam 6.1, kita sudah kajikan satu keadaan di mana setiap keadaan tu hanya satu ketaksamaan saja. Tapi untuk keadaan Aa, sistem ketaksamaan tu kita akan lihat setiap soalan tu sekurang-kurangnya melibatkan dua uh, ketaksamaan linear dalam dua pemboleh ubah. Jadi mari kita lihat bahagian yang pertama iaitu 6.2a. Jadi 6.2a itu seperti biasa yang kita lihat dalam 6.1 untuk mewakili suatu keadaan dengan ketaksamaan linear tu kita perlu pandai untuk kena pasti kadar-kadar kunci yang mungkin. Jadi di sini kita boleh imbas kembali apa yang kita belajar dalam 6.1 iaitu kita perlu tahu kata kunci untuk setiap tanda ketaksamaan tu. Jadi kita lihat contoh-contoh cuasi -contoh yang diberi dalam buku teks dan nota ini sebenarnya saya ambil daripada buku teks. Jadi di sini Y lebih besar daripada X. Jadi di sini tanda ini adalah lebih besar. Kalau ada yang masih lagi keriru dengan tanda ini anda boleh lihat tambahkan satu garis lurus. Jadi ini adalah B, iaitu untuk besar. Atau anda juga boleh lihat untuk diamnya di mana bukanya besar. Jadi di sini bahagian ini yang buka besar ni adalah besar. Jadi bahagian ni pula adalah kecil. Jadi itulah macam mana kita bezakan yang tanda lebih besar daripada lebih kecil. Uh, ini untuk lebih besar dan kita lihat kata kunci untuk lebih besar ni hanya satu aja. Jadi kita lihat yang seterusnya uh, y kurang daripada. Jadi kurang daripada itu boleh juga digunakan lebih kecil daripada. Jadi untuk yang kurang tu kita lihat tanda yang macam ni. Kalau kita tambahkan satu garisan dia akan jadi uh, k iaitu untuk kurang lah atau kecil. Dan sama juga anda juga boleh lihat sebelah ni adalah yang besar dan sebelah ni adalah yang kecil. Uh, jadi itulah caranya untuk bezakan tanda ni. Jadi saya percaya memang akan ada pelajar yang keliru antara dua tanda tu. Jadi anda boleh tambahkan satu garis lurus untuk bezakan sama ada dia adalah huruf B atau huruf K. Jadi B untuk besar dan K untuk kecil atau kurang. Dan dua lagi tanda ketaksamaan sama linear tu adalah tanda yang ada sama dengan. Jadi untuk sama dengan tu dia ada lebih kata kunci yang boleh kita kesan. Jadi contohnya kita lihat y tidak kurang daripada x. Jadi tidak kurang tidak kurang itu sebenarnya adalah lebih besar atau sama dengan. Jadi di sini sebenarnya kita ada beberapa kata kunci untuk keadaan lebih besar atau sama dengan iaitu yang pertama tadi tidak kurang. Jadi selalunya juga boleh gunakan sekurang-kurangnya dan juga dia boleh juga minimum. Ha, jadi keadaan tiga kata kunci ini adalah dia boleh sama dengan iaitu dia perlu sekurang-kurangnya nombor itu atau lebih besar dan untuk tanda yang keempat tu sebenarnya adalah kurang atau sama dengan jadi di sini dia boleh gunakan kata kunci tidak lebih selebih-lebihnya atau maksimum ha jadi ini adalah kata-kata kunci yang sudah kita bincangkan semasa 6.1. Cumanya kita imbas kembali lah. Dan selain daripada yang ini, kita juga perlu tahu ha, untuk sesuatu keadaan tu dia boleh melibatkan operasi tambah tolak. Jadi di sini kita boleh wakilkan tambah tu dengan hasil tambah. Dan untuk tolak tu kita gunakan perkataan beza atau melebihi. Ha, jadi anda perlu tahu kata-kata kunci yang mungkin untuk suatu keadaan. Jadi 6.2A itu kita akan diberi satu situasi, selepas tu dalam situasi itu kita akan uh, diminta untuk tuliskan beberapa ketaksamaan linear. Jadi mari kita lihat contoh. Jadi, contoh ni adalah kita diminta untuk tuliskan ketaksamaan untuk situasi berikut. Jadi, situasinya akan lebih panjang lah sebab dia perlu ceritakan situasi tersebut. Jadi, ini adalah contoh yang saya reka untuk khas untuk PKP. Jadi, Ali jual dua jenis burger di kedainya. Burger X berharga RM5 manakala burger Y berharga RM8. Sepanjang tempoh kawalan bergerakan, Ali membuka tempahan burgernya di atas salian iaitu online lah. Syarat-syarat tempahannya adalah seperti berikut. Jadi di sini kita akan tahu ha, dia ada beberapa maklumat yang penting. Iaitu untuk Burger X tu harganya adalah RM5 dan Burger Y itu adalah RM8. Jadi anda perlu tahu di sini soalan tu sebenarnya boleh ada dua jenis. Sama ada dia akan tanya bilangan burger yang dijual dan juga nilai burger dijual nilai itu akan melibatkan ringgit lah. Ha, manakala untuk bilangan tu dia akan melibatkan unit sahaja. Jadi syarat-syarat tempahan adalah seperti berikut. Jadi kita lihat syarat tu dan kita perlu wakilkan syarat tersebut dengan satu ketaksaman linear. Jumlah tempahan perlu sekurang-kurangnya RM20 untuk hantaran percuma. Jadi ini adalah keadaan yang biasa kita nampak untuk order online tu. Jadi di sini kita perlu tempahan sekurang-kurangnya RM20. Maksudnya kita kena carikan nilai jualan tu. Jadi nilai jualan tu. Satu burger X tu nilainya adalah RM5. Jadi dia akan darabkan 5 dengan X. Sebab uh, ini adalah nilai jualan untuk burger X. Manakala untuk Y tu. Dia akan ada 8 darab dengan Y. Dan dia perlu sekurang-kurangnya. Maksudnya dia boleh sama dengan atau lebih. Jadi dia kena gunakan lebih besar atau sama dengan 20. Ha, jadi begitulah ha, kita sama linear untuk keadaan A ini. Mari kita lihat keadaan untuk B. Untuk syarat B pula adalah bilangan bagi x di tempat tidak boleh lebih daripada 2 kali ganda bilangan bagi y. Jadi kata kunci di sini adalah tidak lebih daripada. Jadi di sini anda perlu tahu tidak lebih itu adalah dia perlu kurang atau sama dengan. Jadi burger X tu dia perlu tidak lebih daripada 2 uh, kali ganda burger Y. Maka di sini kita hanya tuliskan di sini X kurang atau sama dengan 2Y. Tanpa perlu darabkan dengan nilai RM. Ya, iaitu X tu tidak payah darab dengan 5 dan Y tu tak payah darab dengan 8. Sebab kita bukan nak carikan nilai tetapi kita sebenarnya nak carikan bilangannya. Iaitu dalam unit sahaja. Jadi begitulah untuk soalan B dan kita lihat keadaan C iaitu Ali hanya menyediakan bahan untuk menghasilkan 100 burger setiap hari untuk mengelakkan pembaziran. Maka di sini dia sama juga keadaan seperti B iaitu dia hanya sebut unit sahaja. Jadi di sini burger yang dihasilkan maksimumnya hanya boleh 100 sahaja. Maka dia perlu kurang atau sama dengan. Jadi dia hanya boleh hasilkan burger X dan Y itu maksimumnya hanya boleh hasilkan 100 sahaja sebab dia hanya sediakan bahan untuk 100 burger. Jadi begitulah ah ketaksamaan yang disebutkan dalam setiap syarat tu. Jadi anda perlu bezakan adakah soalan tu dia sebut tentang nilai atau dia minta dalam bilangan unit. Jadi keadaan ni anda perlu bezakanlah terutamanya soalan yang melibatkan aa, nilai dan juga bilangan jadi anda perlu hati-hati dengan soalan seperti ini. Jadi biasanya kalau nilai tu anda akan nampak RM lah. Kalau untuk bilangan tu dia hanya sebut sahaja. Jadi anda perlu hati-hatilah dengan soalan seperti ini. Dalam 6.2b itu kita akan sekali lagi lihat tajuknya lebih kurang sama dengan 6.1 uh, di mana kita akan menentukan conjecture tentang titik dalam rantau yang memuaskan suatu sistem ketaksamaan linear. Jadi sebenarnya kita nak ujilah makanakan rantau yang dinyatakan oleh ketaksamaan linear tu dengan masukkan satu titik. Jadi di sini sebenarnya tujuan utama kita nak belajar bahagian ni adalah tentukan rantau yang memuaskan sistem ketaksamaan, maksudnya ada dua atau lebih ketaksamaan lah. Lepas tu macam mana kita tentukan dengan ujikan dengan masukkan nilai x dan y daripada suatu titik ke dalam ketaksamaan. Jadi, mari kita lihat contoh soalan. Jadi, contoh soalan ini sebenarnya saya ambil daripada buku teks muka surat 168 kerana dia melibatkan gambar raja yang berwarna-warnilah. Jadi, saya tak dapat sediakan sendiri. Maka, saya ambil contoh daripada buku teks. Jadi, sebenarnya macam mana kita buat? Berdasarkan raja di sebelah, tentukan rantau yang memuaskan ketaksamaan y kurang atau sama dengan 3 per 4 x tambah 2 dan X tambah Y lebih besar daripada 7. Jadi macam mana kita buat tu adalah kita akan ambil 4 titik daripada 4 rantau tu. Jadi untuk contohnya A tu, 4 duak di mana? 4 duak sebenarnya di sini iaitu dia terletak dalam rantau A. Jadi kita nak uji adakah rantau A tu dapat memenuhi uh, kedua-dua ketaksamaan linear tu. Macam mana kita tahu dia memenuhi atau tidak? Dengan masukkan nilai X dan Y. Untuk koordinat ni, ini adalah X, ini adalah Y. Maka kita sekadar hanya masukkan nilai untuk X dan Y tu ke dalam kertas sama linear tu. Jadi untuk Y tu, kita ada 2. Jadi di sini tandanya kurang atas sama dengan 3 per 4 X tambah 2. Jadi sebenarnya kalau kita kirakan 3 per 4 darab dengan 4 tambah 2. Kita akan dapat ni pemudakan. Kita dapat ni 3 tambah 2 iaitu 5. Jadi, 2 tu memang kurang daripada 5. Maksudnya, ini adalah benar. Selepas tu, kita uji pula ketaksamaan linear yang kedua. Iaitu, 4 tambah 2 lebih besar daripada 7. Jelas sekali, 4 tambah 2 tu hanya 6. 6 tu tidak mungkin lebih besar daripada 7. Maksudnya, ini adalah pausu. Ehm, maka... A ni rantau A ni bukan rantau yang dapat memuaskan kedua-dua ketaksamaan tu. Sebab dia hanya dapat memuaskan ha, ketaksamaan yang pertama tetapi ketaksamaan yang kedua tu dia sudah pausu. Kalau anda nak uji lagi dengan titik lain, boleh ambil saja mana-mana titik dalam rantau kuning ini. Jadi sama saja. Jadi kita teruskan dengan rantau B. Sekali lagi satu tu adalah x dan y itu adalah 5. Jadi kita masukkan nilai itu, kita dapat ni 5 kurang atau sama dengan 3 per 4 darab 1 tambah 2. Jadi di sini kita kirakan yang belakang tu, depan tu hanya satu nombor jadi tak payah kira, kita kirakan yang belakang tu. Jadi kita dapat ni adalah 2, 3 per 4. Jadi ini memang palsu lah. Mana mungkin 5 tu akan kurang atau sama dengan 2, eh, 3 per 4. Jadi, ini adalah palsu. Selepas palsu, kita lihat keadaan yang kedua. Sebenarnya, depan tu palsu, belakang tu mesti palsu kebenar pun tak kisahlah. Memang dia tidak akan memuaskan punya. Tapi, kita isikan saja. Untuk yang ini adalah 1 tambah 5. Lebih besar atau sama dengan 7. Ini pun palsu. Jadi, semestinya bukan B lah. Jadi, kita teruskan dengan C. Jadi, C kita masukkan Y7 kurang atau sama dengan 3 per 4 darab 4 tambah 2. Jadi 7 itu tak payah kira. Kita kirakan yang belakang tu. Jadi ini permudahkan kita dapat ini hanya 5 sahaja. 7 tak mungkin kurang dari 5. Jadi ini pun palsu. Yang ini pula 4 tambah 7. Lebih besar dari 7. 4 tambah 7 itu 11 dah. Jadi ini benar. Walaupun kertas sama linear yang kedua tu benar tak ada guna juga, kita mesti perlukan kedua-dua yang benar. Jadi kita masukkan dengan 86 tu, ni x, ini y. 6 kurang atau sama dengan 3 per 4 darab 8 tambah 2. Jadi di sini pemudahkan ini dapat 2, 3 darab 2 6. 6 tambah dengan 2 8. Jadi 6 tu memang kurang atau sama dengan 8. Jadi ini adalah benar. Selepas tu 8 tambah 6 tu ini pun akan lebih besar daripada 7. Jadi ini pun benar. Maka rantau tu ia adalah D. Maksudnya D saja yang memuaskan kedua-dua kertas sama linear iaitu rantau D lah. Jadi sebenarnya selain daripada uji dengan masuk nilai itu, saya nak ajar semua macam mana buat dengan lebih mudah. Sebenarnya kita boleh gunakan konsep di mana mana bahagian yang lebih besar tu adalah di atas, yang kurang daripada tu adalah bahagian yang di bawah. Maka ini untuk yang pertama ni y kurang atau sama dengan 3/4x tambah 2 tu persamaannya adalah garisan ini dan dia mau kurang daripada. Maka kita boleh lukiskan tanda arah ini. Ha, jadi kita lukiskan dulu. Ini adalah cara yang saya belajar daripada guru saya semasa saya masih pelajar sekolah menengah. Dan kita lihat yang kita sama kedua tu adalah garisan ini. Dan dia adalah lebih besar. Maka kita lukiskan tanda arah tu. Dan sekarang kita lihat mana kebahagiaan yang memenuhi kedua-dua tanda arah tu. Jadi maksudnya di mana petinil hantu? Jadi petinil hantu sebenarnya adalah di sini, yaitu rantau inilah yang dipenuhi atau yang dapat memuaskan kedua-dua ketaksamaan itu. Jadi tidak semestinya kita hanya masukkan nilai aa, titik tu untuk uji. Sebenarnya gambar raja itu sudah cukup untuk kita aa, tentukan di mana rantau tu. Cuma dalam buku teks tu sebab kita nak uji sama dari satu titik tu. Maka kita gunakan titiklah, masukkan nilai untuk ketaksamaan linear tu, dan lihat dia benar atau palsu. Kalau dia memenuhi, dia benar. Kalau dia tidak memenuhi tu, dia palsu lah. Kalau palsu, dia memang bukan rantau tu. Uh, untuk memenuhi keadaan tu, titik yang dimasukkan ke dalam ketaksamaan linear tu perlu benar untuk semua ketaksamaan linear. Jadi mari kita lihat 6.2c. Dan pendua c tu sebenarnya adalah sambungan daripada 6.2. B, di mana sebenarnya adalah kita perlu loretkan rantau yang memuaskan satu sistem ketaksamaan. Maka saya akan ajar anda cara yang saya ajar tadi iaitu menggunakan tanda arah berbanding dengan buku teks yang gunakan labeling. Jadi, dia adalah cara yang lebih kurang sama. Cumanya, saya rasa tanda arah itu adalah lebih senang berbanding dengan labeling tu. Jadi, sebenarnya bahagian ni kita perlu belajar untuk kena pasti rantau untuk setiap ketaksamaan. Selepas itu kita akan kena pasti rantau yang memenuhi atau memuaskan semua ketaksamaan yang dinyatakan. Jadi mari kita lihat contoh. Jadi contoh ini pun saya ambil daripada buku teks dan di sini kita ada dua atau tiga ketaksamaan yang diberi. Jadi lorekan rantau yang memuaskan sistem ketaksamaan linear yang diberikan. Jadi anda perlu ingat untuk garisan yang penuh itu dia ada sama dengan untuk garisan yang putus-putus tu dia tiada sama dengan. Jadi untuk A tu kita ada Y kurang atau sama dengan. Jadi kurang itu adalah di bawah. Jadi kita tandakan anak panah tu mahala ke bawah. Sebab dia adalah kurang daripada. Dalam buku teks tu dia guna labeling kan A, B da, tapi saya rasa cara ini lebih senang lah dan x tu perlu kurang daripada 2. Jadi untuk kita nampak dengan lebih jelas, saya gunakan dua warna. Kurang tu adalah sebelah ini. Kalau anda sudah lupa macam mana kita nak tentukan lebih besar atau lebih kecil, anda boleh rujuk video 6.1 saya. Jadi di sini kita lihat di manakah rantau yang dapat memenuhikan kedua-dua ketaksamaan adalah rantau ini. iaitu dikelilingi dengan anak panah tu. Maka kita punya rantau yang dirujuk oleh dua ketak itu adalah bahagian yang bawah ini. Disebabkan dia hanya dua ketak sama linear, dia adalah terbuka macam tu lah. Kalau kita ada tiga ketak sama linear tu, biasanya dia akan dikelilingi oleh ketiga-tiga garisan. Jadi di sini dia hanya macam tu saja. Kita lihat B. Jadi B ini adalah keadaan yang kita ada tiga ketak sama linear. Jadi y lebih besar atau sama dengan negatif x. Jadi di sini dia lebih besar tu di atas. Maka kita lukiskan anak panah tu mahala ke atas. Dan yang kedua tu y kurang daripada 3. Jadi saya guna warna lain. Kurang tu adalah mahala ke bawah. Dan untuk y lebih besar atau sama dengan sifar, Jangan anda keliru di mana Y sama dengan sifar. Y sama dengan sifar tu adalah pada garisan ini. Iaitu paksi X sebenarnya. Jadi Y dengan, sama dengan sifar adalah garisan ini. Jadi jangan lihat, ingat dia Y sama dengan sifar tu anda ingat dia adalah paksi Y. ya. Sebenarnya dia adalah paksi X. Ha, jadi ini adalah Y sama dengan sifar. Jadi di sini keadaan untuk ni adalah lebih besar, maka kita perlu tandakan di atas, ha. jadi mahalah ke atas. Jadi untuk soalan ini kita akan lihat di manakah rantau yang memenuhi ketiga-tiga ketetapan ini adalah rantau ini di mana dia ada ha, dikelilingi oleh anak panah tu. Jadi di sini, inilah kawasan yang perlu kita low rate kan. Untuk kawasan lain tu dia tidak dapat dipenuhi oleh kesemuanya. Jadi kawasan lain tu tidak bukan jawapannya. Yang jawapannya adalah kawasan yang dikelilingi oleh anak panah tu. Jadi begitulah caranya untuk selesaikan soalan ni. Dan mari kita lihat 6.2D iaitu penyelesaian masalah yang melibatkan sistem ketaksam linear dalam dua pemboleh ubah. Sebenarnya bahagian ni dia akan melibatkan apa yang kita belajar daripada 6.2A sampai 6.2C. Jadi soalan yang sama tu saya tidak berulang lah. Jadi saya hanya bincangkan soalan yang saya rasa lain sikit daripada 6.2A sampai 6.2C. Jadi soalan yang pertama yang saya nak bincangkan tu sebenarnya adalah soalan di mana dia terbalikkan keadaan. Dia bagi gambar rajah dan dia minta kita tuliskan ketaksamaan linear yang Diwakili oleh kawasan belok itu. Jadi keadaan di sini adalah kita diminta untuk nyatakan tiga ketaksamaan linear yang mentakrifkan ranta belok dalam setiap raja berikut. Untuk soalan ni sebenarnya ada dua keadaan. Keadaan yang pertama yang lebih senang adalah gambar raja itu datang sekali dengan persamaannya, dan yang lebih susah adalah gambar raja yang datang tanpa persamaannya. Jadi kita akan bincangkan dua jenis soalan itulah. Jadi pertama sekali kita bincangkan soalan yang lebih mudah dulu iaitu gambar raja tu mempunyai persamaan. Kita hanya lihat adakah rantau tu di atas atau di bawah. Kalau di atas tu lebih besar, kalau di bawah tu kurang daripada dan kalaulah garisan tu adalah garisan yang penuh atau garisan padu, dia ada sama dengan. Kalau garisan yang putus-putus tu dia tiada sama dengan. Jadi di sini yang pertama sekali kita lihat garisan y sama dengan negatif 2. Ini adalah garisan yang penuh, maksudnya dia ada sama dengan. Dan di sini, dia adalah di sebelah yang lebih besar. Maka yang persamaan pertama tu adalah Y lebih besar atau sama dengan negatif 2. Ini persamaan yang pertama. Jadi, kita lihat yang kedua, iaitu Y sama dengan X tambah 2. Sekali lagi, ini adalah garisan yang penuh atau garisan padu. Jadi, di sini, dia adalah di atas. Maka di sini pun sama juga. Dia adalah lebih besar atau sama dengan X tambah 2. Dan persamaan yang tak akhir tu adalah Y sama dengan 3. Dan ini adalah garisan putus-putus. Maka dia tiada sama dengan. Dan dia kawasan tu adalah di bawah. Maka dia adalah kurang daripada 3. Jadi begitulah jawapan untuk soalan ni. Sangat senang saja sebab dia sudah bekalkan persamaan. Jadi kita hanya lihat rantau tu adalah kawasan yang lebih besar atau kawasan yang kurang daripada sahaja. Dan juga lihat garisan tu adakah garisan penuh atau garisan yang putus-putus. Jadi untuk keadaan yang kedua tu adalah keadaan di mana dia tidak bekalkan persamaan. Maka kita perlu pandai-pandai sendiri untuk tuliskan persamaannya. Jadi kita perlu tahu garisan yang melintang atau menegak tu dia hanya ada x sama dengan atau y sama dengan satu nombor. Kalau kita ada satu garisan yang condong seperti ini, kita perlu tahu dia akan menggunakan rumus y sama dengan mx tambah c. Jadi kita selesaikan dulu dua keadaan yang lebih senanglah, iaitu kita letakkan x sama dengan atau y sama dengan sesuatu nombor. Jadi contohnya yang keadaan ni kita ada garisan yang putus-putus dan ada empat. Ini adalah persamaan X sama dengan empat. Dan kawasan yang dirujukkan itu adalah kurang daripada empat. Uh, Jadi X kurang daripada empat. Ini persamaan yang pertama. Selepas tu kita lihat pula keadaan yang kedua tu adalah dia melibatkan paksi X. Dan kita tidak akan tuliskan paksi X. Ha. Lah. Ingat paksi X tu adalah persamaan Y sama dengan sifar. Dan ini adalah satu garisan yang penuh. Maka dia akan gunakan Y lebih besar atau sama dengan sifar. Dan untuk keadaan yang tak akhir tu adalah garisan yang condong ni. Ini perlu gunakan Y sama dengan MX tambah C. Di mana M tu kecurunan dan C tu adalah pintasan uh, Y. Jadi pindasan Y itu sangat mudah saja. Ini pindasan Y itu di sini nombornya adalah sifar. Maka kita tahu C itu adalah sifar. Jadi kita cuma perlu carikan M. Dan M ini senang saja kita gunakan Y2 tolak Y1 bahagi dengan X2 tolak X1. Dan kita ada dua titik di sini iaitu 4, 4. dan kita gunakan titik satu lagi adalah asalan sifar-sifar. Jadi kita gunakan 4 tolak sifa, 4 tolak sifa. Iaitu kita punya M itu sebenarnya adalah 1. Jadi kita punya persamaan tu adalah Y sama dengan X sahaja. Maka di sini ini adalah garisan yang penuh. Dia akan gunakan sama dengan dan kawasan yang dirujukkan adalah di bawah. Maka dia akan gunakan Y kurang daripada atau sama dengan X. Jadi jawapannya ada tiga ketaksamaan linear yang digunakan. Dan begitu sahaja jawapan untuk soalan ini. Jadi sebenarnya bahagian ini agak senang sahaja. Cuma setiap soalan tu dia akan melibatkan sekurang-kurangnya dua ketaksamaan linear. Itulah kenapa dia sebut sebagai sistem ketaksamaan linear. Jadi begitu sahaja untuk 6.2. Saya harap video ini dapat membantu adik-adik semua untuk memahami uh, apa itu sistem kertas sama linear dan jenis-jenis soalannya. Biasanya saya nasihatkan pelajar untuk kaji setiap jenis soalan yang anda akan nampak dalam buku teks. Dan apabila anda faham semua jenis soalan tu, jadi sepastinya ujian tu dia akan keluar salah satu jenis soalannya. Kecuali soalan kebat lah yang mungkin lain sikit. Jadi saya harap video ni dapat membantu adik-adik semua. Kalau rasa video Jek Kucing ni membantu, jangan lupa untuk tekan like dan subscribe channel Jek Kucing untuk video-video yang seterusnya. Jadi itu sahaja untuk video kali ini. Sekian terima kasih. Kita jumpa lagi.